Meskipun muskil dengan kehadiran ramai anggota polis di Kampung Baru, namun pelancong asing menerima baik kehadiran mereka. We saw nothing unusual. Looks like there's a nice party celebration, maybe a marriage celebration going on nearby. We saw a lot of people dressed beautifully, but no, other than that, I'm not aware. We've been travelling on the train and we saw that we were the only white people on it, but everybody seems to be friendly, so we haven't been worried. Feel safe completely. There's nothing that makes me alarmed. Perasaan yang sama juga dirasai golongan peniaga. Hanya yang dikesalkan, kekecohan yang digembar-gembur akan berlaku hari ini menjejaskan sedikit perniagaan mereka. Kacau. Terjejas memang terasalah terjejas. Daripada pagi tadi memang kurang orang masuk ke kedai ni dan orang yang lalu-lalang ni pun tak ada. Selalu hari Minggu memang crowded kawasan Kampung Baru ni. Hari biasa memang macam ni lah lengang. Tapi Sabtu Ahad memang tumpuan pada kedai-kedai makan kan. Tapi hari ni nampaknya macam ni lah. Daripada tadi duduk, tunggu customer pun tak ada. Biarpun terdapat pelbagai kabar angin yang tersebar, namun kini masyarakat semakin matang menilai sesuatu tindakan yang boleh mengganggu-gugat ketenteraman negara. Ditambah pula dengan kehadiran pihak berkuasa yang sentiasa memantau keadaan, cukup memberi gambaran bahawa kerajaan tidak akan berkompromi dalam sebarang bentuk kekacauan untuk memastikan keselamatan negara terus terjaga. Nurul Aisyah Abdul Rahman, Berita TV9.